TV KPM. Saya anak Malaysia, saya anak Malaysia, saya anak Malaysia, saya anak Malaysia. 1957 bulan 8 kita merdeka. Setelah dijajah oleh orang Inggris, kamikaze dan Portugis. Saya anak Malaysia, saya anak Malaysia, saya anak Malaysia, saya anak Malaysia. Ya, assalamualaikum, salam sejahtera, selamat menonton Mahir di Didik TV KPM. Abang Fizi di sini bersama-sama dengan semua penonton-penonton Didik TV KPM. Terima kasih kerana sudi menonton pada hari ini. Okey, ini Abang Fizi nak pesan kepada semua ni, dapat jaga diri baik-baik, jaga SOP. Yang paling penting, jangan keluar rumah, layan je Didik TV KPM. Kalau tadi kita bersama dengan nyanyian hebat daripada Cikgu Fatin dan juga Cikgu Fadli, hari ini kita bersama dengan mereka berdua. Selamat pagi. Selamat pagi Cikgu pula dah. Selamat petang, Cikgu. Selamat petang. Apa khabar? Sejahtera. Apa khabar, Cikgu? Kebaik. Cikgu Fadli sihat? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Cikgu boleh kenalkan diri, Cikgu? Ini Cikgu Fatin ni agak popular. Saya dah subscribe, Cikgu. Silakan, Cikgu. Terima kasih. Okey. Hai semua murid-murid. Hai. Anda bersama saya hari ini, Cikgu Fatin dari SK Taman Seri Gombak 2. Oh, Taman Seri Gombak. Ya. Yeah. Cikgu Fazli pula. Okay. Nama saya Muhammad Fadli B. Hussein. Saya dari Sekolah Kebangsaan Taman Bukit Indah, Ampang. Dekat je. Oh, Taman Bukit Indah, Ampang. Ya, betul. Dekat je, Cikgu. Untuk pengetahuan semua yang sedang menonton Mahir di Didik TV KPM ni, Cikgu Fadli kita ni di antara gitar hero ataupun pemain gitar cukup hebat di negeri Selangor ini. Dan kita sangat bertuah dapat bersama-sama dengan Cikgu Fadli dan juga Cikgu Fatin. Baik, Cikgu, yang paling penting sekali kita kena jaga SOP, Cikgu. Di depan saya ni ada gel pembasmi kuman. Kita minta Cikgu Fatin dulu. Baik, terima kasih. Membuat sanitasi tangan. Okey, terima kasih. Cikgu Fadli. Sambil-sambil main gitar tu, Cikgu. Kita kena jagalah, Cikgu, ya. Kita punya SOP. Yalah, banyak negeri sekarang ni yang telah pun beralih daripada fasa 1 ke fasa 2. Baik, Cikgu. Apa yang Cikgu persembahkan tadi, Cikgu? Lagu Saya Anak Malaysia tadi, Cikgu. Macam ada kena-mengena saja dengan apa yang bakal kita belajar pada hari ini, Cikgu? Okey, lagu Saya Anak Malaysia tadi itu sebenarnya Hari Malaysia yang bakal berlangsung tak lama lagi kan? 16 September. Dan objektif pembelajaran kita pada hari ini? Okey, objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pada akhir pembelajaran, murid-murid dapat mencipta dua corak irama. Dalam dua permainan corak irama, ya, betul. Dua corak irama dalam permainan buah lazat. Buah dan, lazat. Ya, buah lazat. Dan Fizi, kalau nak tahu apa dia permainan buah lazat tu, kenalah tunggu sehingga akhir rancangan. Kita akan berseran selama satu jam dan hari ini mungkin ramai tanya kenapa Abang Fizi dengan Cikgu Fadli je pakai pelitup muka. Cikgu Fatin tak pakai sebab Cikgu Fatin kena menyanyi. Kalau dia pakai maka mengahlah macam Abang Fizi kat sini. Okey, Cikgu. Kita berada di bulan kebangsaan dan hari ini kita akan belajar tentang pendidikan muzik. Ya, betul. Baik.
Dan sebagai langkah pertama pembelajaran kita pada hari ini, baik, cikgu, kita akan buat imbas kembali kepada satu lagu yang saya rasa semua murid di rumah pun telah pun belajar dengan cikgu muzik masing-masing. Baik. Dan kita imbas kembali bersama-sama pada hari ini. Jom, Cikgu Fadli, kita akan menyanyikan lagu Seni Anyaman Jangan Dilupakan. Dan murid-murid dekat rumah, sila pastikan anda juga menyanyi bersama-sama. Ya, tak sabar-sabar. Okay, jom sama-sama kita bangun, nyanyi bersama dengan Cikgu Fatin dan juga Cikgu Fazli. Abang Fizi dekat sini. Ya. Saya nak buat apa ni? Saya nak buat apa ni, Cikgu? Abang Fizi kena nyanyi juga. Nyanyi juga, Cikgu? Ya, tak apa. Abang Fizi boleh buat gerakan. Okay. Kerana lagu ini sebenarnya rentak asalnya adalah rentak Inang. Inang? Inang, Cikgu? Ya, betul. Rentak Inang. Baik. Okey, jom. Baik. Jom sama-sama. Kawan-kawan di rumah, murid-murid, jom kita berdiri sama-sama. Kita nyanyikan lagu Seni Anyaman Jangan Dilupa. Satu, dua, tiga. Silakan, Cik. Ayam di lemak kejam mengejar, kucing menghendak tepi tabi. Seni anyaman harus diajar, janganlah hanya tutur di bibir. Seni anyaman harus diajar, janganlah hanya tutur di bibir. Batanglah selepas ini. Seni Anyaman Jangan Dilupa. Didik TV KPM. Cika cika boom ke cika boom. Cika cika bom ke cika bom. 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 Cika cika bum ka cika bum. Didik TV KPM. Murid-murid, terima kasih kerana terus sudi menonton Didik TV KPM dalam segmen Mahir pada hari ini bersama dengan Abang Fizi, Cikgu Fadli dan juga Cikgu Fatin. Tadi Cikgu Fatin dah menyanyikan sebuah lagu yang sungguh-sungguh merdu. Sangat-sangat merdu, cikgu. Dengan petikan daripada Cikgu Fadli. Cikgu, tadi teknik nyanyian tu teknik nyanyian apa, cikgu? Murid-murid kat rumah ingat tak sebelum ni kan dalam Didik TV kita dah belajar banyak teknik nyanyian dan tadi cikgu amalkan apa tau? Pernafasan. Sebelum kita mulakan menyanyi, pastikan anak-anak dekat rumah tu tarik nafas dulu. Nyanyi. Nak mulakan lirik yang baru, tarik nafas dulu. Tarik nafas macam mana, cikgu? Tarik nafas. Okey, tarik nafas. Okey, Fizi, saya selalu ajar murid-murid saya, kalau tak nafas jangan angkat bahu. Oh ya ke? Macam mana, cikgu? Sebab kalau kita bernafas, sebenarnya diafragma kita yang akan bergerak. Betul. Biarkan perut kita sahaja bergerak. Perut kita yang sebenarnya akan angin daripada perut. Angin daripada perut. Jadi kan
Itu sebabnya saya kata jangan angkat bahu. Itu cara dia. Itu cara saya lah. Bahasa mudahnya. Okey. Yang kedua, tadi cikgu amalkan sebutan. Sebutan kenalah jelas. Jelas. Kalau sebut ayam, sebutlah ayam. Bukannya ayam. Betul. Yeah. Dan bergantung pada lirik tadi lah. Okey, murid-murid. Okey. Baik, cikgu. Untuk pengetahuan semua yang sedang menonton ni, Abang Fizi dengan cikgu Fazli pakai pelitup muka sebab kami tak menyanyi. Cikgu Fatin menyanyi. Sebab itulah cikgu Fatin tak pakai pelitup muka pada hari ini. Cikgu, kiri kanan saya ni, cikgu. Ada buah apple, ada buah mangga ni, ada buah apa ni, cikgu? Ini buah betik. Buah betik, cikgu. Biar betik. Okey, cikgu. Apa yang kita akan belajar ini, cikgu, dengan buah-buah ni? Apa kena-mengena buah-buah ni dengan pelajaran kita pada hari ini? Okey, buah-buah ni adalah dia mewakili not. Not, cikgu? Not setiap detik lah. Contoh macam apple ni, mewakili satu detik. Untuk buah mangga, mewakili dua detik. Dan buah tembikai mewakili empat detik. Empat detik ni macam harakat, cikgu. Ya, betul. Panjang harakat, tapi dua harakat, tiga harakat. Ya, betul. Faham. Dan kita ada tepukan dia. Ya, tepukan. Untuk setiap buah ni ada tepukan dia. Macam mana tepukan tu? Contoh buah apple, ya. Baik. Bunyi dia ta. Tepukan dia satu je, ta. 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 Adik-adik kat rumah boleh ikut sekali, ya. Okey, sama-sama kita buat. 1 2 3 4. Ta. 1 2 3 4. Ta. Okey, untuk yang kedua pula, buah mangga, nilai dia 2 detik. Sebutan dia ta'a. Dan ta'a. Cara tepuk dia pula mestilah 2 detik, eh. Ta'a. Ta'a. Kita cuba sama-sama, ya. Baik, sama-sama, jom kita buat sama-sama kat rumah, kawan-kawan. Okay. Jom. 1 2 3 4. Ta'a. 1 2 3 4. Ta'a. Okey, yang seterusnya. Ta'a, cikgu. Ya, yang ni dua je dia punya detik, ya. Ni ta'a, ta'atul. Bukan dia. Nampak? Buah betik ni dia lebih besar daripada buah mangga dan buah apple. So dia punya detik dia lebih besarlah. Nilai dia adalah 4. Oh, 4. Bunyi dia pun lagi panjang lah. Macam tadi ta'a, ni tambah lagi. Ta'a. Oh, ta'a. Cara tepuk pun lain juga. Tambah juga. Cikgu. Okey. Okay. Cara tepuk dia ta'a. Oh, macam tu. Okey, murid-murid boleh ikut sekali. Jom sama-sama murid-murid. Okey. Kau ubah. 1 2 3 4. Ta'a. Okey, sekali lagi. 1 2 3 4. Ta'a. Oh, ta'a. Ya. Baik. Saya dah faham dah. Satu, dua dan empat. Ya, betul. Ta, ta'a, ta'a, a'a. Betul. Baik. Okey. Tadi kita nak unsurkan sains. Tadi murid-murid kita ni tengok gambar je, kan? Betul, cikgu. Jadi, cikgu bawa lah buah sebenar. Ada buah sebenar, cikgu. Buah sebenar. Bukan untuk dimakan oleh Abang Fizik kita. Baik. Tapi ini cikgu nak melambangkan sahaja. Ya? Okey, apple. Tengok tu. Saiz dia kecil, kan? Jadi ingat, bila kecil, nilainya mestilah satu. Kecil. Satu. Tapi buah mangga, maafkan saya, buah mangga saya ni ini je yang saya dapat. Okey. Sedihnya buah mangga cikgu, ya. Okey, nampak tak? Dia punya saiz, saiz mangga kita besar sedikit, kan, daripada apple. Betul. Jadi sebab itulah saya melambangkannya dengan nilai dua. Dan dua detik, eh? Ya, dua detik. Dan buah betik kita kemain besar. Sebab itulah kita melambangkannya dengan nilai empat. Okey, adik-adik kat rumah boleh ingat, kan? Ingat, cikgu. Makin besar buah itu, nilai dia akan makin besarlah. Okey. Okey, itu dah buah dah. Tadi kita dah belajar pun tepuk mengikut simbol, baik, ikon. Cikgu. Sekarang ni kita tengok dekat board di sini. Okey, tengok, eh. Weh, banyak ada banyak buah lah, cikgu. Ya, ini tak sama je, cikgu. Ya, sama. Betul. Apa kelainan dia, cikgu? Okey. Tadi sekadar simbol. Tetapi dekat sini cikgu dah kecilkan saiz mengikut nilai dia yang sebenar. Kalau perasan, apple ni satu, kan? Jadi kecil. Tapi bila mangga nilainya dua, dia besar sedikit. Tetapi kalaulah... Ni mangga ke pisang, cikgu? ini betik, ya, murid-murid. Betik. Oh, betik. Ya, okey. Okey, betik ni nampak bila nilai dia empat, dia kan
panjang lagi. Oh, saya faham cikgu. Samalah dengan bunyi dia, kan? Oh, betul tak? Ini diibaratkan macam nok cikgu. Ya, pandailah Fizi. Sama-sama cikgu. Tanya ya murid-murid sebab kita ada ketua kelas yang pandai hari ini. Ye. Buat tangan sikit. Terima kasih. Okey. Jom, tadi kita dah belajar ikon. Sekarang ni kita cuba tepuk. Baik cikgu. Mengikut ikon-ikon ni. Dalam satu baris ni kita kena cuba tepuk. Cuba cikgu terangkan dulu cikgu. Ha, macam mana? Ta. Boleh? Okey. Betul? Tata. Ya, betul. Tak sangka betul. Okey, jom cikgu nak ajar. Okey, nampak aja buah apple. Ingat, bunyinya adalah ta. Okey, nilainya? Satu. Okey, nampak pula apple sebelah dia? Sama juga kan? Ta. Nilai dia? Satu. Kepanjangannya satu. Yang ini, buah mangga. Bunyinya adalah ta. A. Nilainya adalah dua. So jadi kita kan panjangkan ta a. Okey, sambung kat sini. Mangga juga nilainya adalah dua. Ta a. Okey, apple satu-satu. Ta. Okey, sekarang ni cikgu nak mainkan corak ikon ni ya. Okey, perhatikan elok-elok. Okey. Tengok corak ikon. Dan ini contoh daripada saya. Ta a ta a. Ha, agak-agak boleh tak? Boleh cikgu. Jom, kita pilih cuba tiru ya. Okey cikgu, saya akan buat macam cikgu ya. Okey. Kita buat sama-sama cikgu ya. Cikgu Fazli, sekali cikgu. Baik cikgu. 1, 2, 3, 4. Ta, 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 a, ta, a, ta, ta. Yeah, bagus. Harapnya murid-murid kat rumah pun boleh buat bersama-sama. Okey. Jadi kita tepuk tanpa tempo. Baik cikgu. Sekarang cikgu Fadli akan memainkan tempo. Dengan kahon cikgu. Ya, betul. Baik. Okey, kita mulakan dengan tempo lambat. Tempo lambat cikgu. Ya, tempo lambat. Baik. Okey. 1 2 3 4. Ta a ta a ta ta. Ulang. Ta. Okey, murid-murid kat rumah, sila bersedia ya, duduk elok-elok, bersedia tapuk tangan kat sini. Kita cuba sama-sama. Jom. 1 2 3 4. Ta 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 a ta a ta ta. Yes. Okay. Cikgu bila sebut bila kita tepuk ta a ta a ni, saya teringat cikgu. Satu lagu. Apa dia Fizi? Tam minam mina. Okey, jom. Tadi tempohnya adalah lambat. Lambat. Sekarang kita cuba tempo cepat pula. Okey. Oh, cepat cikgu ya? Yeah. Oh, okey. Okey, bersedia? Baik, murid-murid. Jom sama-sama kita buat. 2 3 4. Ta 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 a ta a ta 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 a ta a ta ta. Okey. Sekali. Baik cikgu. Okey murid-murid, kita akan buat dua kali ulangan maksudnya satu habis kita ulang balik pada awal. Okey. Jom kita cuba sekali lagi. Buat sama-sama adik-adik Abang Fizi. Tempo laju ya. Baik. 1 2 3 4. Ta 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 a ta a ta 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 a ta a ta ta. Yeay. Okey. Fizi. Okey murid-murid. Tahniah sebab kita ada ketua kelas yang sangatlah pandai hari ini. Okey Fizi. Baik, sebab Abang Fizi kita pandai. Jom kita cuba ke yang kedua. Ini bukan pisang ya. Ini adalah buah betik. Betik. Ada empat detik ke semuanya. Adik-adik, ada empat. Jadi bunyinya macam mana? Tak tahu. Okey, cikgu balik dan tunjukkan. Baik cikgu, baik cikgu. Untuk buah betik ya. Ta a a a. Oi. 4 detik. Ta a a a. Betul. Okey. Kalau nak cuba semua ke? Tapi kita tengok Fizi. Boleh buat tak? Abang Fizi kita. Okey, boleh. Okay. Cuba Abang Fizi bacakan dari sini sampai hujung sana. Oh, ini senang cikgu. Okey, jom. Baik. Abang Fizi boleh buat. Adik-adik kau pun mesti boleh buat kan? Jom sama-sama Abang Fizi ya. Kita tengok buah yang pertama, buah betik. Okey, ada empat ke semuanya.
ta a a a ta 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 a. Yeah. Ha. Yay. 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 Okay, baik. Okay, betul tu. Murid-murid kat rumah mesti pun teruja kan tengok awak punya ketua kelas ni. Ha, okay, jom. Kita cuba dengan tempo. Tempo, cikgu. Ha. Kita tak nak beritahu tempo cepat ke lambat ke. Tapi cikgu Fadli akan mainkan sahaja. Kita harus peka dengan tempo, cikgu. Ya, yeah, betul. Okey. Baik. Jom sama-sama kita harus peka dengan tempo yang akan dimainkan oleh cikgu Fadli. Ha, tengok ni yang bawah ni ya. Baik. Satu. Dapat tak? Okey, sekali lagi cikgu. Okey, after 4. 1 2 3 4, okey? 1 2 3 4. Ta a a ta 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 a a ta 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 a. Agak-agak tempo apa? Tempo dia laju cikgu. Ya, cepat. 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 Okey, cuba kita cuba tempo yang lambat. Yang lambat. Ini kita buat peringkat demi peringkat, cikgu. Ya, betul. Baik, cikgu. Ha, yang di bawah, ya. Baik. Satu, dua, tiga. 1, 2, 3, 4. Ta, a, a, a. Ta, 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 a. Ta, a, a, a. Ta, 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 a. Yeay. Pandai semua. Baik, saya rasa yang dekat rumah pun dah dah memanaskan badan. Kita berhenti lihat seketika. Kita kembali selepas ini di Mahe Didik TV KPM. Kawan-kawan, bangun. Cikgu Fatin dengan Cikgu Fadli dah sampai. Terima kasih kepada semua yang sudah menonton Mahe Didik TV KPM dalam pendidikan muzik pada hari ini. Ya. Ah, kalau tadi kita dah belajar ta a a a ta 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 a. Sekarang cikgu, apa yang harus kita belajar lagi cikgu? Tak sabar-sabarnya cikgu. Okey, Fizi dan murid-murid kat rumah, hari ini kan, tadi kita dah belajar ikon untuk simbol, dan setiap ikon tu kita ada nilai note dia, kepanjangan dia. Betul, jadi cikgu. Kan, yang seterusnya kita akan belajar ciptaan. Ciptaan. Kita akan mencipta corak irama dengan menggunakan ikon yang diberi. So, ikon kita guna tadi ada tiga. Apa dia, Fizi? Iaitu adalah buah apple. Apple. Buah mangga. Dan juga buah betik. Betik. Okey. Apple berapa nilai dia? Apple satu. Satu. Lagi mangga? Mangga dua. Andai. Dan yang ketiga apa? Betik ada empat detik kesemuanya. Ya, betul. Okey, sekarang ni kita nak buat ciptaan. Dan saya akan meletakkan syaratnya. Apa syaratnya? Sebab Fizi, Abang Fizi kita ni akan bermain buah-buahan lazat kan? So, jadi kat sini, Abang Fizi kita diminta untuk menyusun buah-buahan supaya menjadi nilai dalam satu baris tu bernilai 8. 8 tu. Kira macam matematik mudahlah. Yang itu memang dah 8 tu. 1 2 3 4 5 6 7 8. Dah 8 cikgu. Itu saya punya jawapan. Sekarang ni saya nak Abang Fizi olah. Itu sedang je cikgu. Okey, silakan. Saya olahkan yang ini. Letaknya di situ. Okey, boleh. Allah jatuh. Kejap lagi cikgu. Allah jatuh pula. Maafkan saya. Maafkan saya cikgu. Tak apa. Okey. Ya, biasa. Biasa. Okey, nampaknya buah mangga. Murid-murid kat rumah agak-agak buah mangga berapa nilainya? Buah mangga ada dua nilai dia. Kepanjangannya adalah dua. Lagi. Nampaknya Abang Fizi kita letak.
Cemerlang murid kita ni. Okey. 8 kesemua cikgu. 8 kesemua cikgu. Betul tak? Cuba kira. 2 tambah 1. Tak A, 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 tak A, A, A. Oh, laju. Laju. Okey. Okey, murid-murid. Okey, ini adalah asas. Sebenarnya, tak ada syarat sebenarnya. Tak ada yang betul, tak ada yang salah. Cuma di sini saya memang meletakkan syarat supaya nilai keseluruhan adalah 8. Jika akan datang murid-murid nak letak 7 sahaja satu baris ke, itu terpulang kepada kreativiti murid-murid. Okey. Jom, kita dah pun mencipta. Tempo dia. Tempo dia. Mari kita cuba tepukan dia. Ha, jom sama-sama. Okey, jom sama-sama. Mari. Cikgu Fadli akan menggunakan gitarnya untuk buat tempo untuk guide kita. Ha, okey Cikgu Fadli. Boleh Cikgu Fadli? Okey. Okay. Bila-bila saja. Jom, ready semua. Baik, semua bersedia bersama Abang Fizik kat sini. Untuk baik, cikgu silakan. Tepuk corak irama. Tepuk ikut corak irama yang telah pun Abang Fizik susunkan di sini. Baik. Antuh. Ta a ta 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 a ta ta. Okey. Tata lah. Tata. Ye. Okey, ingat memory apa? Kalau buah mangga? Buah mangga? Ta. Kalau buah apple? Ta. Okey, kalau buah selepas ni buah betik belum lagi kita guna. Okey, kita gunakan di bawah mula. Okey. Abang Fizi cubalah susun supaya nilainya menjadi 8 juga. Saya cuba cikgu ya. Kita akan menggunakan buah betik pula kali ini. Okey. Buah betik abang alihkan yang ini di sini. Okey. Ya. Buah betik ini di tengah-tengah ada 4 kesemuanya. Okey, saya rasa ia bahaya tapi tak apa kita cuba. Ataupun baik. Boleh tukar. Abang pun baru terfikir. Bahaya. Okey. Rasa macam bahaya. Okey. Biasanya kan murid-murid kita akan menggunakan note yang paling panjang di belakang tau. Di paling akhir supaya kalau orang dengar pun sedap. Betul cikgu. Macam tu. Okey. Wow. Wow. Ini adalah ciptaan yang cantik eh. Kalau kita kata dia cantiklah sebab dia kecil-kecil, sedikit besar dan semakin besar. Ya, dia semakin membesar macam kita cikgu. Kehidupan kita ni adalah bermula daripada kecil hingga ke besar. Betul. Okey, tanpa menggunakan tempo, saya nak Abang Fizi kita menepuk corak irama yang dicipta. Baik, cikgu. Silakan. Sungguh mencabar yang ini. Baik, berit-berit. Ikut sama-sama Abang Fizi. Ikut tau. Okey, cikgu boleh ikut saya sekali juga. Okey, boleh-boleh. Okay, silakan, cikgu. Okey. 1, 2, 3, 4. Ta, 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 ta. Pandai. Tahu tak Abang Fizi? Bila Abang Fizi kita dah boleh pun mencipta corak irama dan Abang Fizi telah pun mempersembahkan ciptaannya, maka objektif pembelajaran kita hari ini telah tercapai. Alhamdulillah, cikgu. Okey, jom kita tukar. Tukar lagi, cikgu. Tukar lagi. Kita nak biar Abang Fizi dan murid-murid kat rumah ni dia bertambah kreatif. Okey. Tukar lain yang di atas garisan yang atas tu. Saya rasa macam ni cikgu. Kejap cikgu ya. Saya akan cuba cikgu. Allah. Dia melekat-lekatlah cikgu. Ya, betul. Saya ada tambahan juga kalau nak tambah kad. Oh, tak apa cikgu. Tapi tak apa kan. Kejap. Kita bagi susah sikit cikgu. Okey. 1 2 3 4 5 6 7 8. Cukuplah. Okey. Dia agak mencabar. Agak mencabar cikgu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 terlebih tu. Saya letak di bawah cikgu. Saya lupa. Okey. Baik, adik-adik nampak tak? Nampak tak? Okey, cikgu pula nervous nak tepuk ni. Okey, murid-murid, jom. Baik. Okey, ingat ya, harus kita ingatkan kembali lagi. Buah mangga mewakili 2. Buah betik mewakili 4. Dan juga buah mangga kembali mewakili 2. Pandai. Okey, jom. Baik, kita cuba dengan tempo. Ya, tempo perlahan ke tempo laju cikgu? Tempo lambat. Lambat. Okey, lambat. Baik. Okay. Kita mulakan. 1 2 3 4. Ta a ta a ta a ta a.
nak buat, saya nak minta Fizi yang susul mengikut corak irama yang saya berikan. Corak ikon yang saya berikan. Okay, silakan, silakan, okay, silakan. Gunakan barisan yang kedua. Saya nak Abang Fizi kita susun apple, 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 apple. Apple, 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 apple. Betul. Selepas itu, apple, apple, mangga. Oh, apple, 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 apple. Apple, apple. Okay, apple. Apple, mangga. Okay. Apple, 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 mangga. Okay, cuba kita kira pula. Satu tambah satu, tambah satu, tambah satu, tambah satu, tambah satu, tambah dua. Jadilah? Lapan. Lapan. Baik. Okay, cuba Abang Fizi tepuklah. Saya tepuk, cikgu? Ya. Jom, sama-sama. Baik. Okay. Kali ini tempo dia, cikgu? Okay, tempo lambat juga ya. Lambat. Ha, tempo lambat. Sama-sama kita buat. Okay. Perhatikan yang di bawah ni. Yang di bawah ni, kawan-kawan. Ha, baik. Jom sama-sama dengan Abang Fizi di rumah. Tangan bersiap sedia untuk menepuk. Silakan, cikgu. Okay. One, two, three, four. Ta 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 ta. Ulang balik. Ta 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 ta. Itu dia. Kita cepatkan tempo kita. Okey, cepatkan, cepatkan, cepatkan cikgu. Ha. 2 3 2 3 4. Ta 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 ta. Sekarang kita ke aktiviti yang lebih mencabar. Apa dia, cikgu? Okey, ingat tak tadi murid-murid kita dah pun imbas kembali lagu Seni Anyaman jangan dilupakan. Dilupakan pula kan. Okey. Kita akan cuba memainkan corak irama yang kedua tadi tu dengan lagu ini. Tapi, ingat dia? Boleh ke kalau Abang Fizi yang mainkan tapi saya nyanyi? Boleh, cikgu. Kita cuba ya. Saya mainkan kalau, macam mana, cikgu? Maksud saya, sepanjang muzik dimainkan, Abang Fizi akan ta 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 ta. Baik, cikgu. Ta ta ta. Ta, ta. Okey. Baik. Jom, mari kita cuba. Sama-sama. Abang Fizi mewakili semua kawan-kawan dekat rumah. Yang paling penting ikut apa yang Abang Fizi bu. Pandai. Baik, cikgu. Baik, cikgu. Silakan, cikgu. Jom, silakan. Ready. Ayam dilamai kejar mengajar, kucing menghendam di tepi tapi. Seni anyaman harus diajar, janganlah hanya tutur di bibir. Seni Betul. Jom kita akan buat sama-sama. Cikgu tak tengok saya tepuk je tadi, cikgu. saya tengok. Baik, cikgu. Okey. Murid-murid tadi kan Abang Fizi dia dah boleh pun tepuk. Sekarang kita akan mengaplikasikannya dengan alat perkusi. Alat perkusi, cikgu. Ya, okey, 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 kita ke belakang sikit. Okey. Sini. Boleh, cikgu. Boleh, cikgu. Adik-adik jangan ikut ya, jangan ikut ya, jangan ikut ya. Okey, sila. Sila pilih alat perkusi apa yang Abang Fizi nak. Cikgu, tak ada pun kerusi, cikgu. Yang ada ni, cikgu. Alat perkusi. Yang ada ni, cikgu. Ya, betul. Alat perkusi. Oh, alat perkusi. Ya ke alat kerusi? Alat, okey. Alat perkusi. Okey. Alat perkusi ini
bernama ya. Apa? Ni nama dia? Ring. Kerincing, cikgu. Kerinci. Yeah. Oh, kerinci dekat KL, cikgu. Okey, hari ni okey sebab kita dah boleh pun menepuk corak irama dan sekarang kita mengaplikasikannya ke dalam corak irama kita dengan menggunakan alat perkusi. Okey, saya ambil alat perkusi apa yang ada di belakang ni. Okey, saya ambil loncenglah. Oh, juga ambil loncen dulu. Okey, saya terangkan sedikit. Okey, bagaimanakah cara kita nak memainkan alat perkusi? Kerincing. Okey, okey. Abang Fizi boleh pegang macam tu, boleh. Betul, cikgu. Dan ketuk di bahagian bawah. Ni. Ya, yeah, betul. Ha, tapi kalau note dia satu, Abang Fizi boleh mutekan dia. Maafkan saya, cikgu, jatuh pula. Silakan, silakan. Okey. Baik, cikgu. Okey. Oh, macam tu. Ya, yeah, betul. Kalau tidak dia akan jadi lanjutlah. Lanjut, dia akan jadi note panjanglah. Jadi yang satu tu boleh dia ketuk. Satu, mute. Cuba. Okay. Tu. Okey. Kalau tak apa macam ni. Satu terus je. Okay. 6 kali. Cuba 6 kali, tu. Eh? 6 kali. 1 2 3 4. 1 2. Okey. Tengok kepada skor kita yang ke bawah. Yang bawah. 1 1 1 1 1 1 1 2. Cuba. 2 macam ni, cikgu. Tak ada. Okey. Teruskan saja. 1 2. Sekali je. Tapi dia biar lanjut. Yes. Okay. Okey. Baik, cikgu. Saya cuba, cikgu, ya. Cuba, okey. Cuba cikgu kira, cikgu. Okey. 1 2 3 4. 1 1 1 1 1 1 1 2. 2 panjang. Dua tu jangan ketuk dah. Panjang. Okey. Boleh kan? Faham tak, Kak Umar? Okey. Dengan tempo. 1 1 ready. Kau anjay. 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3. 3, okay. 1 2 3 4. 1 2 3 4 tu tak payah ketuk dah. Tak payah ketuk, cikgu. Okay, baik, cikgu. Okay, cuba sekali lagi. Cuba sekali lagi di rumah. Okay. Baik. Ready? 1 2 1 2 1 2 1 2 3 4. 1 2 3 4. Yeah, pandai. Okey, jom kita cuba dengan lagu Seni Anyaman Jangan Dilupakan. Baik, cikgu, silakan, cikgu. Okey, silakan. Jom. Jom sama-sama. Ketika kita kembali selepas ini. Ta. Thank you.
TV KPM. Murid-murid, terima kasih kerana sudi menonton Mahir di Didik TV KPM. Abang Fizi ditemani oleh Cikgu Fatin dan juga Cikgu Fadli. Kalau tadi kita dah belajar pasal buah mangga, buah apple, buah betik, ya. Saya dah rasa adik-adik ke rumah pun dah faham apa yang Cikgu Fatin dan Cikgu Fadli sampaikan kepada kita pada hari ini. Baik, Cikgu. Rumusannya Cikgu bagaimana, Cikgu? Okey, sebenarnya murid-murid, ini adalah asas kepada ciptaan untuk pengetahuan fizik dan adik-adik. Sebenarnya ibu, secara tidak sengaja adik-adik telah pun belajar mencipta sejak dari tahun 1. Dan ini kita di tahun 1 kita menggunakan ikon. Seperti inilah ikon buah-buahan. Tetapi bila naiknya mereka di tahap 2, mereka sudah menggunakan notasi sebenar. Oh, notasi sebenar je. Ya, notasi sebenar dalam ciptaan. Ini semua dah belajar. Ya, betul tu. Dan Cikgu Fadli, apakah maksud sebenar buah-buahan kita hari ni? Okey, maksud sebenarnya, okey. Contoh buah buah apple ni, nilai dia 1. Sebenarnya dia punya note-nya adalah crochet. Kita dah belajar crochet ya sebelum ni. Crochet. Okey, untuk yang kedua, buah mangga, dia mewakili note minim. Minim. Okey, dan yang terakhir buah betik, dia mewakili note semi brief. Semi brief. Yeah. Oh, yang ke minim ada antonim. Ada. Baiklah, terima kasih kepada Cikgu Fadli, terima kasih kepada Cikgu Fatin kerana sudi meluangkan masa bersama-sama dengan saya dan juga kawan-kawan saya di luar sana yang sedang menyaksikan Didik TV KPM ni, okey. Sekali lagi Fizi nak ingatkan kepada semua kawan-kawan Fizi ni, ini apa? Ni buah mangga mewakili du. Macam mana, macam mana, macam mana? Ta-a. Ha, buah betik mewakili empat. Ta-a-a-a. Pandai. Dan buah apple mewakili satu. Jadi macam mana? Ta. Yeah, pandai. Jom, cikgu, kita ulang kaji sikit, cikgu, yang yang bawah ni, cikgu. Okey, jom. Kita buat dua kali, eh? Ya. Yeah. Baik. Jom. Okey, satu, dua, tiga. One, two, three, four. Ta, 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 ta. Pandai. Okey. Yang lambat sikit, cikgu. Yang lambat sikit, cikgu. Lambat sikit, ya. Tempoh perlahan. Lambat. Okey. Sedia murid-murid kat rumah tu. Baik. One, two, three, four. Two, three, four. Ta, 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 ta. Pandai. Okey, yang ke atas cikgu boleh? Boleh. Jom. Jom sama-sama ulang kaji. Bersedia murid-murid. 2, 4 dan 2. Baik, sama-sama. 1 2 3 4. Ta a ta a a a ta a ta a ta a a ta a. Pandai. Nampak tak objektif kita telah pun tercapai. Alhamdulillah, cikgu. Terima kasih, cikgu. Sama-sama. Baik, cikgu. Kita nak mengakhiri rancangan ini. Jom sama-sama kita nyanyi, cikgu. Boleh, boleh. Tapi saya ada satu permintaan lah, cikgu. Apa je? Tadi saya dah sembang dengan cikgu Fazli. Ya. Dia cakap cikgu pandai nyanyi lagu Lia Aziz tu. Boleh tak, cikgu? Boleh. Lagu Kucu Kucang. Ya, lagu tu anak murid saya pun suka. Ya ke, cikgu? Saya pun suka, cikgu. Boleh tak cikgu nyanyikan untuk kami? Jom kita nyanyi sama-sama. Boleh, cikgu. Okey, jom boleh nyanyi sama-sama. Baik, terima kasih kepada semua yang menonton Mahir di Didik TV KPM yang pastinya jaga diri baik-baik, jaga SOP, jangan keluar rumah, layan di Didik TV KPM. Jom, terimalah Cikgu Fatin, Cikgu Fazli dan juga saya Fizi dengan lagunya Kucu Kuca Didik TV KPM. Menari bersama diriku. Namun
mata dengan nadaku. Ewa. Bersama jari jemariku menyeru menari bersama diriku. Apa dia? Ku. Dan telah tempat ri di hatiku. Kucu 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 kucu. Cinta. Wow. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Kucu-kuca, kucu-kuca serentak dengan nadaku. Ewa. Bersama cari jemariku. Menyeru menari bersama diriku. KPM.